Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, pengatur sekalian alam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Menamakan anak yang baru lahir sering dilakukan seiring dengan amalan akikah dan juga mencukur rambut bayi. Makna akikah dari segi bahasa, akikah bermakna memutus. Manakala dari segi syarak, akikah bermaksud yaitu menyembelih kambing atau ternakan lain seperti unta, biri-biri, dan kibas buat anak yang baru lahir, khususnya pada hari ketujuh kelahirannya atau selewat-lewatnya sebelum anak itu balik. Antara hadis yang memperkatakan tentang akikah ini ialah Imam Bukhari meriwayatkan daripada Salman bin Amir Al-Dabi radhiyallahu an, katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma'al ghulami aqiqatuh fa ahriqu anhu dama wa amitu anhu al-adha. Bersama bayi itu akikahnya, maka tumpahkanlah darah untuknya dan tanggalkan daripadanya perkara yang menyakitkan, yaitu kekotoran dan najis. Saudara-saudara yang dirahmati Allah, terdapat juga hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dan selainnya daripada Samrah radhiyallahu an, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-ghulamu murtahinun bi'aqiqatihi yulbahu anhu yawm as-sabi' wa yusamma wa yuhlaqu ra'suh. Yang bermaksud bayi itu tergadai, yakni tergantung oleh akikahnya. Disembelihkan ia pada hari ketujuh. Wa yusamma wa yuhlaqu ra'suh. Hari itu diberikan nama dan dicukur kepalanya. Bagi Imam Malik radhiyallahu an, akikah boleh dilakukan pada bila-bila masa sahaja seseorang itu mempunyai kelapangan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan supaya anak lelaki diakikahkan dengan 2 ekor kambing atau seekor juga memadai, yakni kibas, biri-biri dan sebagainya, yaitu yang sempurna sifat dan syarat-syaratnya. Sedangkan anak perempuan memadailah diakikahkan dengan seekor kambing sahaja. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saudara-saudara yang dirahmati Allah, seekor lembu atau kerbau boleh diakikahkan untuk 7 bahagian atau 7 orang. Ya.
Bagi anak lelaki dianjurkan 2 bahagian. Tetapi memadailah 1 bahagian jika tidak berkemampuan. Manakala syarat-syarat akikah pula. Ya. Yang pertama, umur binatang sembelihan, iaitu unta berumur 5 tahun lebih. Lembu, kerbau berumur 2 tahun lebih. Kambing berumur 2 tahun atau telah bersalin gigi. Kibas berumur 1 tahun atau telah bersalin gigi. Yang kedua, syarat akikah ni, yaitu binatang sembelihan sehat dan tidak cacat. Yang ketiga, daging akikah dipotong mengikut sendinya dengan tidak memecahkan tulangnya sesuai dengan tujuan akikah itu sebagai fida, yakni mempertalikan ikatan antara diri anak dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, disembelih atas nama anak yang dilahirkan. Yang kelima, tidak boleh berkongsi. Misalnya, beberapa orang berkongsi seekor kambing untuk mengakikahkan anak-anak mereka. Dan yang keenam, sebaiknya berakikah dengan kambing, tetapi dibolehkan juga berakikah dengan unta, lembu dan kerbau. Kaum muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berkaitan dengan hukum daging akikah, daging binatang yang disembelih untuk akikah adalah sunat. Ya, adalah sunat, dibuat jamuan untuk juadah ahli keluarga, jiran, tetangga dan saudara mara terdekat. Ya. Manakala amalan bercukur rambut ini, anjuran mencukur rambut bayi sempena majlis akikah ini juga mengandungi hikmah, khususnya dari segi kesehatan. Menurut Ibnu Al-Qayyim, amalan ini akan meningkatkan tahap kesihatan anak tadi, ya, membuka selaput kepala dan mempertajamkan daya penglihatan, pendengaran dan deria hidup. Dan kita kongsikan hikmah berakikah, yang mana yang pertama melahirkan rasa gembira atas kelahiran satu jiwa muslim yang baru, yang sujud menyembah Allah Subhanahu wa taala di dunia. Yang kedua, mendekatkan diri anak itu kepada Allah Subhanahu wa taala atas akikah yang dilakukan. Hikmah berakikah yang ketiga, mengukuhkan tali persaudaraan sesama muslim apabila majlis akikah tersebut dihadiri oleh kaum keluarga, saudara mara dan jiran tetangga. Yang keempat, sebagai tebusan anak tersebut dapat memberikan syafaat kepada ibu bapanya. Yang kelima, tuan-tuan, menunjukkan tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas kurniaannya. Dan yang keenam, menjauhkan anak tersebut daripada segala bahaya dan bencana. Sembelihkanlah binatang itu atas nama anak yang dilahirkan dan ucapkanlah dengan nama Allah, ya Allah, bagimu dan kepadamu ku persembahkan akikah si fulan atau si fulanah ini. Hadis riwayat Al-Baihaqi. Alhamdulillah, kita bersyukur dan senantiasa bersyukur kerana kita masih diberi ruang dan peluang untuk kita meneruskan kehidupan kita di dunia yang hanya sementara ini.
kita isi ruang dan kehidupan kita ini dengan amal, dengan segala yang boleh kita kongsikan dalam majlis ilmu dan sebagainya. Mudah-mudahan hidup kita mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala serta mendapat kebaikan hidup di dunia maupun di akhirat. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.